Boleh ke seseorang tu hidup selepas dia mati ataupun kita panggil sebagai reinkarnasi? Untuk kita yang beragama Islam, reinkarnasi ni memang tak ada dalam kepercayaan agama kita, tapi dia ada dalam kepercayaan agama yang lain. Ada satu kisah realiti tentang seorang wanita India ni yang telah mati dan hidup semula di utara India. Selepas dia hidup balik tu kan, dia macam confused and then dia kata nama dia Shiva. Shiva ni pula adalah wanita yang lain yang telah mati dibunuh tapi ada juga yang kata dia sebenarnya bunuh diri. Jarak rumah dia orang ni memang sangat jauh 100km dan Shiva ni sebenarnya dah mati 2 bulan sebelum Sumitra ni bangkit dari kematian so Sumitra ni kata dia adalah Shiva dan dia cerita dengan detail siapa dia siapa Shiva ni, kat mana dia tinggal dan macam mana kehidupan dia benda ni sangat mengelirukan orang sekeliling terutamanya dia punya family lah dulu kau mati orang lain, tiba-tiba kau bangkit pula jadi orang lain pula sampaikan kes dia ni, penyelidik datang untuk siasat tau jadi macam biasalah, kalau korang nak tahu macam mana full story kali ni make sure tengok video ni sampai habis and so on wasting any time let's get started Sumitra 17 tahun lahir pada tahun 1968 dalam kasta Takur iaitu kasta kedua. Ayah dia ni pekerja kilang dan diorang ni hidup serba kekurangan dan tinggal di sebuah kampung. Mak dia dah meninggal semasa dia berusia 11 tahun dan ayah dia lah yang besarkan Sumitra ni. Dia tak pernah langsung ke sekolah dan dia cuma belajar menulis dan membaca ni dekat rumah je. Disebabkan dia ni tak pernah mendapatkan pendidikan formal di sekolah. So bila dia nak menulis atau membaca tu macam budak-budak tadika sikit gagak-gagak. Sampailah dia berusia 13 tahun, dia pun telah dikawinkan kalau ikut adat orang India memang akan dikahwinkan awal lah So suami dia tadi ni bernama Jadish Singh Lepas dia orang kahwin Sumitra pun ikutlah suami dia Dan dia pun tinggal bersama-sama dengan keluarga mertua dia Kampung keluarga suami dia ni Tak adalah jauh sangat dengan kampung asal dia Jarak dalam 15km macam tu je Selama dia orang berkahwin Sumitra memang selalu ditinggalkan oleh suami dia lah Sebab suami dia selalu ke Delhi untuk bekerja Jadi nak tak nak Terpaksalah dia orang berpisah 3 tahun kemudian Sumitra pun melahirkanlah Anak lelaki seluruh dia orang Pada Disember 1984 Pada awal tahun 1985, ni dikatakan Sumitra ni mula kena rasuk tau, kadang-kadang dia tak sedarkan diri, lepas tu mata dia terbeliak dan kadang-kadang tu dia akan ketap gigi dia tempoh dia kena rasuk ni ada masanya dalam beberapa minit je, ada masa juga sampai satu hari dia kena rasuk Setiap kali dia kena rasuk, dia selalu jadi orang lain tau, macam ada roh orang lain yang masuk ke dalam badan dia. Pernah dia kena rasuk dulu, dia jadi seorang wanita yang mati lemas dalam perigi. Dan dia juga pernah jadi seorang lelaki yang berasal dari negeri yang lain. Disebabkan dia selalu kena rasuk, jadi family dia memang risaulah apa yang terjadi dekat dia kan. So dia pun dibawa berjumpa dengan bomoh yang terkenal. Walaupun dah berubat, keadaan Sumitrani sama je, tak ada perubahan. Dan bomoh ni juga telah meramalkan yang Sumitrani akan mati dalam masa 3 hari lagi. 3 hari kemudian, dia memang mati guys tak bergerak, tak bernafas dan muka dipucat. Masa ni family dia dan saudara mara pun mulalah nangis sebab dia orang fikir memang Sumitra Tereng dah mati. So dia orang pun berkabung dan mula buatlah preparation untuk pengebumian. Tiba-tiba Sumitra ni hidup balik. Dalam tempoh dia hidup balik tu, perangai dia tak sama macam sebelum ni. Dia dah jadi orang lain. Dia tak kenal family dia, saudara mara, jiran-jiran. Dia kata dia adalah Shiva dan dia telah mati dibunuh oleh keluarga mertua dia. Masa tu suami dengan anak dia pun mulalah dekat dengan dia dan cakap kami ni family tapi dia tak nak dekat dorang ni Dia kata itu bukan suami dia Bukan anak dia Dan dia kata tolong hantar dia balik Kepada anak-anak Shiva Jadi orang dekat situ dah mula confused Kau ni kan Sumitra Kenapa tiba-tiba kau mengaku Shiva pula So dia nak yakinkan Orang dekat situ yang dia memang adalah Shiva Dan bukan Sumitra So dia pun ceritalah macam mana kehidupan dia sebelum ni dan kalau korang nak tahu cerita tu memang telly guys Apa yang dia cerita tu memang sama macam kehidupan Shiva sebelum ni Dia cerita nama dia adalah Shiva Tripathi Meninggal dalam 18 ke 19 Mei 1985 Iaitu 2 bulan sebelum Sumitra ni mati Sebenarnya family Shiva ni percaya tau yang Shiva ni mati bukan disebabkan dia bunuh diri Tapi dia telah dibunuh oleh keluarga metua dia Lepas tu jasad dia ni telah diletakkan dekat landasan kereta api Konon-kononnya macam dia terjun dekat landasan Itulah nak buat macam dia bunuh diri Masa confession family Shiva kata yang dia orang memang tak kenal dia siapa dia dan dia orang memang tak tahu apa-apa langsung pasal dia So family Sumitra ni rasa uh, Sumitra ni maybe dah gila Ataupun dia orang rasa Yang Sumitra ni telah dirasa oleh roh yang tak tenteram Jadi siapa Shiva Tripathi ni sebenarnya Shiva lahir pada Oktober 1962 Dan dia ni dilahirkan dalam kasta yang tinggi Iaitu kasta Brahmin Ayah dia merupakan seorang pesyarah di sebuah college Dan dia ni ada lima adik beradik Kehidupan Shiva dengan Sumitra ni memang sangat berbeza lah Yang mana dia telah mendapat pendidikan formal dekat sekolah Dan dia juga ada degree Masa dia berusia 18 tahun Dia telah dikahwinkan dengan Chedi Dan dia telah mendapat terdapat dua orang anak yang bernama Tingku dan juga Ringku. Masa Shiva ni mati, kedua-dua anak dia masih lagi kecil yang seorang berusia 18 bulan dan seorang lagi tu baru 6 bulan. So selepas dia kahwin, macam tradisi orang India sebelum-sebelum ni yang mana dia kena tinggal bersama-sama dengan keluarga suami dia. Masa dia tinggal dekat sini, hubungan dia dengan mertua dia dan juga kak ipar dia tak berapa nak ngam, tak berapa nak sebulu. Maybe keluarga mertua dia ni macam tak berapa suka dengan Shiva sebab Shiva ni datang daripada keluarga yang orang kata apa macam have-have, uh, keluarga yang educated dan keluarga orang ni pula biasa-biasa je Tahap kebencian Mak Mertua dia dekat Shiva tu Dia pernah halau Shiva keluar dari sana Dan dia kata kau pergi je lah bunuh diri kau Sampailah satu tahap tu Ayah Mertua dia tulis surat dan hantar kepada Ayah Shiva Dan minta Ayah Shiva tu datang situ Ambil anak dia balik Tapi Ayah Shiva sekali pun tak pernah datang ambil anak dia balik Hubungan Shiva dengan keluarga Mertua dia ni Memang tak pernah baik Malah makin teruk sampailah pada Mei 1985 Masa tu dia telah dijemput untuk menghadiri Sebuah majlis perkahwinan Sedara mara dia lah Tapi family Mertua dia tak bagi dia keluar rumah Lepas tu ayah saudara Shiva pun datanglah ke rumah mertua dia untuk melawat Shiva. Lagipun rumah dia orang ni tak adalah jauh sangat dekat je. Masa dia ziarah anak saudara dia tu, Shiva ni dah nangis-nangis dan dia cakap dekat pak cik dia yang dia kena pukul dengan mak mertua dia dengan kak ipar dia. Walaupun dia dah nangis-nangis masa tu, dia tak ada mention pun dekat pak cik dia yang dia dah tak tahan dan dia nak bunuh diri. So pak cik dia pun cubalah tenangkan dia orang dekat situ dan dia cakap macam inilah, cuba panggil ayah Shiva ni untuk datang sini dan berbincang secara elok-elok. Tapi pada pagi esok tu, family Shiva telah mendapat satu khabar yang sangat menyedihkan yang mana Shiva telah mati dalam sebuah kemalangan jasad dia telah dijumpai atas landasan kereta api dan mak betul dia kata yang dia lompat depan kereta api. Kalau ikut cerita orang-orang yang memang tengok jasad Shiva kata, jasad Shiva tu macam diangkat dan diletakkan dekat atas landasan tau. Tak ada langsung tanda-tanda yang dia gilis dan kereta api pun beroperasi macam biasa. Lepas tu keluarga betul ni tak sabar dan nak bakar jasad dia ni cepat-cepat dan tak nak tunggu Ayah Shiva datang ke situ. Diorang memang tak nak tunggu Ayah Shiva datang sebab Ayah Shiva kalau nak datang ke situ itu dalam 4 jam macam tu jugaklah tapi tuai ke aku tak tunggu itu kan ayah dia selepas keluarga dia mendapat izin aa, daripada pihak berkuasa untuk bakar jasad Shiva dia orang terus bakar pada pukul 11 pagi tanpa sempat ayah dia nak tengok anak dia buat kali terakhir lepas tu cerita pasal kematian Shiva ni mula orang sebut-sebut lah orang mula cerita sebab dia orang yakin yang dia sebenarnya telah dibunuh sebabnya ada saksi yang nampak family metu Shiva ni bawa Shiva ke stesen kereta api pada waktu malam pak cik dia yang sempat tengok jasad Shiva ni kata dekat kepala Shiva ada luka sikit tapi badan dia okey je kalau orang kena gilis dengan kereta api Tak mungkin lah jasad dia elok guys Mesti akan teruk punya Petang tu ayah Shiva ni barulah sampai dekat kampung besan dia Dan masa ni memang dia tak sempat tengok lah uh, Jasad anak dia Lagipun api yang bakar anak dia pun dah nak terpadam So ayah Shiva ni memang tak puas hatilah Dengan perbuatan family metode dia Akhirnya dia pun buat report polis tak lama lepas tu suami dan bapa mertua Syiwan ni kena tangkap polis tapi polis bebaskan dia orang sebab kekurangan bukti. Manakala mak mertua dengan kak ipar dia telah lari menyembunyikan diri selama berbulan-bulan sebab takut ini Bila dia orang balik je ke rumah, dia orang terus ditangkap dan dibebaskan sampailah dia orang ni kena tunggu hari perbicaraan. So pendek cerita, ayah Shiva ni dia terdengar cerita kabar angin pasal ada seorang perempuan yang telah dirasuki oleh roh anak dia tapi masa tu dia macam tak ambil serius lagi. Dia pun tak yakin betul ke roh anak dia ni masuk ke dalam badan anak orang lain kan So masa ni dia minta orang siasat lah betul ke khabar angin ni betul ke ada budak perempuan ni kena rasuk Barulah ayah Shiva dapat confirm Okay cerita ni memang betul-betul dia jadi dan dia pun pergilah ke kampung Sumitra Masa dia orang berjumpa ni Sumitra cakap dekat ayah Shiva Ayah saya anak ayah saya anak perempuan ayah Beberapa hari kemudian Sumitra pun dibawa lah ke rumah keluarga Shiva ni dan dia cakap dia kenal semua family members dekat situ Dia juga sebut beberapa nama kawan-kawan Shiva yang dia kenal Ada seorang kawan lama Shiva ni yang bernama Krishna Diorang dah tak jumpa selama 8 tahun tau Nak tahu tak apa reaction Sumitra bila dia nampak Krishna masa tu Dia cakap Gigi, kenapa awak ada kat sini? Saya dah meninggal dan sekarang saya masuk ke dalam keluarga Tako dan saya helpless. Selain dia kenal family dan kawan-kawan Shiva, Sumitra ni juga cam tau bila orang tunjuk gambar dekat dia, dia boleh mention nama-nama orang tu. Ayah Shiva pun tunjuklah sekeping gambar, uh, gambar dia orang yang 18 tahun lepas dan Shiva sebut nama seorang-seorang. Dia pun sebutlah ini ayah, mak, uma, Raman dan ini saya. Even dia orang tunjuk gambar family members yang lain, dia boleh sebut nama-nama dia orang tu dengan tepat. Lepas tu dia orang pun tunjuklah gambar kat ipar dia dan cakap ini Ramakanti yang pukul saya dengan batu Yang membuatkan family Shiva ni yakin Yang Sumitra ni adalah Shiva Sebab dia boleh teka orang-orang dalam gambar tu Dengan secara spontan Dia tak teragak-agak Dan dia terus sebut Okay ini, ini, ini siapa, ini siapa Memang macam, memang dia kenal Selain tu dia cerita yang dia mempunyai Sehelai sari berwarna kuning Dan jam tangan dia dikata Dia kata, tahu dia letak benda tu kat mana So cerita dari Sumitra ni Memang mengejutkan orang ramai Terutamanya family Shiva lah Sebab dia tahu semua kehidupan Shiva. Padahal sebelum ni dulu tak pernah kenal antara satu sama lain, even family dia orang pun tak kenal sesama sendiri. Karakter Sumitra sekarang pun dah berubah, nampak dia macam datang daripada keluarga yang berkasta tinggi. Selepas Sumitra ni bangun dari mati, karakter dia berubah macam seorang wanita yang educated dan dia boleh menulis dan membaca dengan sangat lancar. Padahal sebelum ni kalau dia nak tulis ke dia nak baca ke memang susah. Tak lama lepas tu, kisah pasal Sumitra ni menjadi Shiva telah menjadi viral dan telah mendapat perhatian daripada seorang penyelidik yang bernama Dr. Ian Stevens yang merupakan seorang psychiatrist. So doktor ni telah mempunyai lebih daripada 40 tahun dalam study kes kanak-kanak yang claim diorang ni ingat masa lalu dan dia juga cuba nak cari bukti reinkarnasi. Doktor ni telah menghabiskan masa 3 minggu untuk interview keluarga Sumitra dan juga keluarga Shiva. Dan hasil daripada maklumat yang dia kumpul, dia cari semua ni kan keluarga Sumitra dan keluarga Shiva memang tak pernah kenal antara satu sama lain. Walaupun Sumitra ni mengaku yang dia adalah Shiva tapi ayah dia macam tak adalah pergi buat report polis kata Aa, ada orang ni tiba-tiba mengaku dia anak saya Kalau sesetengah orang fikir Maybe Shiva ni sengaja nak mereka-reka cerita Dan bertukar karakter jadi Shiva Sebab dia pernah baca berita pasal Shiva mati Dalam newspaper sebelum ni Sebab ni sebelum ni Ayah Shiva memang ada buat report polis Pasal kematian anak dia Sebab dia yakin anak dia dibunuh So kes dia ni memang mendapat liputan media lah Dan memang masuk newspaper lah Tapi selepas disesat Hanya ada beberapa orang Di kampung Sumitra ni Yang baca berita pasal kematian Shiva Yang baca kes Shiva ni pula kata dia orang cuma baca je Dan orang tak macam take serious lah sampai kes kerasukan ni berlaku. Family Sumitra ni pula kata yang diorang memang tak tahu apa-apa langsung pasal kes kematian Shiva sampailah anak diorang ni kerasukan kat kampung diorang ni memang tak ada radio tak ada TV sebab memang tak ada bekalan elektrik sebenarnya. Perubahan Sumitra ni memang sangat menyedihkan family dia lah sebab hubungan diorang dengan dia mula jadi renggang sebab dia kata diorang tu bukan keluarga dia even ayah dia datang nak berjumpa dengan Sumitra pun dia kata saya tak kenal lelaki tu siapa. Lepas tu diorang pun nak bawa lah dia ke kampung dia membesar sebelum ni. Awal tu dia macam tak nak lah sebab dia kata saya bukan dia kenal siapa-siapa dekat sana tapi dia orang bawa dia juga dan dia memang tak tunjuklah yang dia berminat dengan kampung tadi dan dia tak familiar dengan area situ even sepupu yang paling rapat dengan dia pun dia tak kenal guys jangankan sepupu anak dia dengan suami dia pun dia tak mengaku tu anak dia dia balik-balik tanya pasal dua anak Shiva selepas beberapa minggu kemudian dia macam dah mula boleh terimalah suami dan anak dia tapi still dia cakap yang dia adalah Shiva dan bukan Sumitra Dia nak jaga anak Sumitra tu dia kata sebab nanti Tuhan akan jaga dua anak dia Lepas tu hubungan Sumitra dengan suami dia memang tak rapat lah macam sebelum ni Kalau sebelum ni rapat, sayang apa semua kan Sekarang memang macam orang asing Kalau dulu dia panggil suami dia tu dengan panggilan Abang Gudi Tapi sekarang dia panggil nama keturunan ni, iaitu Takur Sahib Dia takkan buat apa-apa kerja kalau orang panggil dia dengan nama Sumitra Kalau kau panggil nama dia Shiva, barulah dia gerak badan dia Sumitra juga telah mengubah penampilan dia tau Dia akan pakai Sari dengan cara yang berbeza dan dia akan Pakai sandal. Sebelum ni Sumitra bukan Orang macam tu. Dia just pakai sari macam Biasa dan macam perempuan-perempuan Kampung dekat India. Bukan tu je Dia punya perangai pun agak macam Sikit lah. Sebabnya Shiva ni kan datang Daripada keluarga yang berkasta tinggi So dia rasa dia kasta tinggi dan Dia memandang rendah kepada family mertua dia yang datang daripada kasta rendah. So kesimpulannya dekat sini tak dapat dipastikan betul ke yang Sumitra ni memang dirasuk oleh roh Shiva atau hanya dia berpura-pura je. Sampai sekarang pun memang tak ada update barulah pasal dia orang ni sama ada dia masih lagi menjadi Shiva ataupun dia dah pun kembali menjadi Sumitra. So guys, korang rasa dia memang dirasuk oleh roh Shiva ataupun dia just berpura-pura je. Tapi sebenarnya bukan mudah juga kan eh, kalau dia nak berpura-pura mengaku sebab bila orang tunjuk gambar family dia, dia macam boleh tah uh, bagi tahu tu siapa-siapa siapa. So Nina nak tahu macam mana pendapat korang, komen dekat bawah okey. Dan Nina rasa sampai di sini sajalah video Nina hari ini dan Nina harap korang suka. Kepada korang yang belum lagi subscribe channel Nina, jangan lupa subscribe di bawah dan turn on notification juga. Sampai kita berjumpa pada video yang seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.